Ramai 33 golongan asnaf masing-masing 16 orang dari Kampung Gayang Tuaran dan 17 orang dari Kampung Bolong Tuaran menerima sumbangan daripada Yayasan Nur Jauhar YNG. Sumbangan wang tunai dan barangan keperluan harian disampaikan isteri Yang di-Pertua Negeri Sabah, Tuh Puan Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni di Tuaran. Turut hadir pengerusi YNG Meja Kehormat Haji Alhamra Tun Dr. Haji Juhar. Sumbangan yang diberikan ternyata amat bermakna bagi golongan berkenaan, lebih-lebih lagi menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri. YNJ yang ditubuhkan pada 2012 telah memberi banyak sumbangan kepada golongan kurang berkemampuan, ibu tunggal, anak yatim, orang miskin, fakir dan asnaf serta badan keagamaan di seluruh negeri Sabah.